tapi apa yang ada di hakikat kita ialah awareness, kesedaran. Di dalam survey yang dilakukan oleh sebuah universiti, dilihat walaupun umur pengundi itu diturunkan pada 18, bila dibuat survey secara empirical, awareness di kalangan mereka hanya sekitar 17% saja. Manakala 87%, they are not aware why they should vote. Dalam 17% itu, kita buktikan dalam PRK di Johor, semua saluran anak muda telah kembali kepada mengundi calon-calon Barisan Nasional. Ini hakikat. Itunya apa? Mereka telah meletakkan harapan semula kepada Barisan Nasional, kepada UMNO. Sebab apa? Optik yang kita telah balingkan berbeza dengan PRU ke-14. Kita lihat di Melaka, PRN Melaka 87% calon-calon terdiri pada muka-muka baru. Di Johor 79% muka-muka baru. Pilihan raya umurnya 18, insyaAllah. Mungkin yang ada di atas pentas ni, lepas tu ahli pun, Parlimen Pontian, walaupun wajah lama, yang sebagai daripada kita, saya tidak akan meraihkan hanya pemegang-pemegang jawatan di bahagian saja menjadi calon. Tomat, walaupun lepas ni Tomat turun di bawah dengar mereka cakap, bagi tahu saya siapa yang cakap yang terbaik. Potensi untuk menjadi calon lebih besar. Jangan tengok yang atas petas saja. Mikrofon banyak saya lihat. Yang bertanya ada quality question, identify them, Tomat. This will be our future candidate and potential candidate. Saya bukan berjanji. Tidak. Saya akan berhati. Sebab di luar sana pun ramai yang menunggu.